Sampai bila korang nak biarkan nafas berbunyi tu? Asyik semput, hidung tersumbat, batuk malam sampai tak boleh tidur. Timas kan? Nasib baik ada benda ni. Bayangkan kalau dapat nafas lega, hidung malam tak terganggu, tak payah risau sangat pasal pam tu. Ini Kus Al-Hindi dari Alam Herbs. Dalam bentuk soft gel, gabungan herba sunnah Kus Al-Hindi dan Hawatir Sauda. Fungsi dia memang untuk kita bantu legakan masalah pernafasan macam kita ni. Yang paling best, saya tak was-was sebab dah lulus KKM, halal dan dah ada ujian sirin. Selamat dan diyakini. Dan kalau ada grade combo hari ini, ada free gift aromaterapi. Tapi stop terhad tau. Jangan fikir lama. Siapa nak ikhtiar nafas lapang, terus tekan beg kuning di bawah sekarang.